Okay, untuk part 2, extrinsic hand muscles. Now kita bercakap mengenai posterior compartment hand muscles ataupun posterior compartment extrinsic hand muscles. Where kita divide into two group juga, iaitu superficial group dan juga deep group. Okay, superficial group kita ada 5 muscles which is lateral to medial. Number 1 kita ada extensor carpioralis longus, followed by extensor carpioralis brevis, extensor digitorum, extensor digiti minimi, and the last one extensor carpi ulnaris. Right? So untuk deep group, if kita remove superficial group, absolutely kita akan expose this deep group. So again, from lateral to medial, kita ada abductor pollicis longus, extensor pollicis brevis, extensor pollicis longus, dan juga extensor indicis. Alright, so ini yang merupakan posterior compartment extrinsic hand muscles. Okay, posterior compartment extrinsic hand muscles from lateral to medial atau from the thumb side to the little finger side. Number 1, first muscle ini dipanggil sebagai extensor carpioralis longus, followed by extensor carpioralis brevis, extensor digitorum, extensor digiti minimi, and the last one extensor carpi ulnaris. Okay. So kita akan lihat first otot iaitu extensor carpioralis longus dan juga extensor carpioralis brevis. Okay, untuk extensor carpioralis longus, otot ini mempunyai origin pada lateral supracondylar ridge of the humerus, manakala untuk extensor carpioralis brevis, otot ini mempunyai origin pada lateral epicondyle of the humerus. Dan extensor carpioralis longus akan passing through elbow joint dan passing through wrist joint pada bahagian posterior dan akan insert pada bahagian base of second metacarpal. Whereas extensor carpioralis brevis akan insert pada bahagian base of third metacarpal. Kedua-dua otot ini actually berada di bahagian lateral wrist joint, lateral dan juga posterior pada wrist joint, yang mana otot ini penting untuk melakukan pergerakan wrist flexions dan juga wrist radial deviations. Okay, now we talk about the third muscles yang dipanggil sebagai extensor digitorum. Alright, the biggest muscle among all this group, yang dipanggil sebagai extensor digitorum. Otot ini origin pada bahagian lateral epicondyle, then this muscle akan passing through wrist joint pada bahagian posterior, and you can see this 4 fiber, this 4 tendon passing through wrist joint posteriorly dan akan insert pada bahagian second, third, fourth and fifth digit pada bahagian middle dan juga distal phalanx. Dan otot ini penting untuk melakukan pergerakan extensions pada bahagian DIP, distal interphalangeal joint, extensions PIP, proximal interphalangeal joint, okay, extensions MCP, metacarpophalangeal joint untuk second, third, fourth and fifth digit, dan juga extension pada wrist joint. Alright. Seterusnya adalah extensor digiti minimi, origin lateral epicondyle, insertion pada bahagian distal phalanx, okay, untuk little finger. Distal phalanx untuk little finger, yang mana pergerakan dia adalah sama macam extensor digitorum, extensions DIP, extensions PIP, extensions MCP dan juga extension wrist joint. Right? And the last one adalah pada bahagian superficial posterior compartment. Kita ada flexor carpi ulnaris, origin still lagi lateral epicondyle, insertions, again this muscle akan passing through wrist joint pada bahagian posterior dan juga pada bahagian and it's sitting pada bahagian medial, dan otot ini akan insert pada bahagian base of fifth metacarpals. That's why pergerakan yang dilakukan oleh flexor carpi ulnaris adalah wrist extensions dan ulnar deviations. Right. Now kita akan lihat deep group. Okay, deep group untuk posterior compartment. Right, saya akan remove pada bahagian superficial group. Saya akan remove all this muscle. Okay, extensor carpi ulnaris, radialis longus, extensor carpioralis brevis, extensor digitorum, extensor digiti minimi, and the last one extensor carpi ulnaris. Right. Dan now kita akan lihat ini merupakan deep group untuk posterior compartment. Deep group untuk posterior compartment extrinsic hand muscles from lateral to medial. Abductor pollicis longus, extensor pollicis brevis, extensor pollicis longus, dan juga the last one adalah extensor indicis.
Right. Now kita akan lihat first otot yang mana dipanggil sebagai abductor pollicis longus. Abductor pollicis longus. Abductor means abduction, pollicis means pollex. Pollex means thumb, longus means long, panjang. Otot ini mempunyai origin pada bahagian shaft of ulna dan shaft of radius that akan insert into thumb. Okay, dekat visual area dia akan insert pada bahagian base of first metacarpal atau base um, dia akan insert pada bahagian kita punya pollex ataupun thumb pada bahagian base of first metacarpals, right? Dan otot ini adalah penting untuk melakukan pergerakan abduction thumb pada bahagian first carpometacarpal joint ataupun abduction thumb pada bahagian trapeziometacarpal joint. Right, itu adalah abductor pollicis longus. Dan kita pergi ke otot yang kedua, iaitu otot yang dipanggil sebagai extensor pollicis brevis. So otot ini is very short, okay, it's very short dan juga dia insert into thumb side, yang mana otot ini mempunyai origin pada bahagian posterior surface shaft of the radius, okay, dan this muscle akan insert because perkataan brevis means otot ini pendek, right? So otot ini akan insert pada bahagian thumb side, thumb region, yang mana dia akan insert pada bahagian base of proximal phalanx untuk thumb, right? Yang mana otot ini adalah penting untuk melakukan pergerakan apa? Dia penting untuk melakukan pergerakan extensions pada bahagian carpometacarpal joint dan juga extensions pada bahagian metacarpophalangeal joint. Right, next we have extensor pollicis longus. Okay, extensor pollicis longus origin dekat bagaimana? Shaft of ulna. Okay, shaft of ulna atau kita boleh katakan distal two-third shaft of ulna. Ketika cross wrist joint pada bahagian posterior, dia akan go into thumb side, yang mana dia akan insert into distal phalanx untuk thumb. Okay, atau base of distal phalanx pada thumb. So otot ini adalah penting untuk melakukan pergerakan apa? Number one, penting untuk melakukan pergerakan extension pada wrist joint, extensions pada first carpometacarpal joint, extensions pada metacarpophalangeal joint dan extensions pada interphalangeal joint untuk thumbs, right? So itu adalah extensor pollicis longus. And the last one adalah the most middle muscle adalah dipanggil sebagai extensor indicis. Okay, so extensor indicis originate from the same thing, posterior surface shaft of ulna, passing through wrist joint pada bahagian posterior, dan akan insert pada bahagian base of distal phalanx untuk index finger ataupun second fingers. Okay, second digits. Okay, di mana pergerakan yang dilakukan adalah extensions of the wrist joint, okay, extensions of the MCP, extensions of the PIP, and the last one adalah extensions of the DIP. Okay, itu sahaja untuk posterior compartment extrinsic hand muscles.